ini menunjukkan ya keprihatinan hmm. kerajaan sebenarnya yang mendengar keluh kesah rakyat ha. ada yang tak dapat BPN ni kerajaan cuba sedaya upaya sedaya upaya untuk betul-betul menyaring siapa yang layak dan siapa yang tidak layak. Uh -huh. uh, boleh terus uh, buat rayuan kalau anda rasa anda layak apapun keputusan di tangan kerajaan uh -huh. untuk menentukan sama ada anda layak ataupun tidak. Apapun, yeah. kita berusaha yeah. untuk kebaikan hidup kita. Baiklah, PKPB akan disambung uh -huh. sehingga 9 Jun, uh -huh. 4 minggu dan dalam uh, masa 4 minggu itu banyak uh -huh. perayaan. Kita dah sebut tadi masa yeah. awal opening. Tetapi untuk uh, pembuka tirai Guys, selamat pagi Malaysia ini. Kita nak cerita juga lah bagaimana sebenarnya dalam masa empat minggu ini hmm. kita harus menggunakan KPKPB ini sebagai satu peluang keemasan untuk kita terus uh, bergerak dan menyesuaikan dengan norma baru yeah. yang kita telah belajar lebih, lebih lebih daripada 60 hari kan? Ya. Yeah. Ah, ha, lebih. lebih nak, nak, kira pun <laughs> lebih 60 hari. Hmm. Dan hari ini bersama hmm? dengan kita di studio memang kita punya kegemaran sebenarnya hmm. Ridwan. Ha. Ha. Kalau ada profesor ni je memang kita punya studio ni berjaya je. Rasa bahagia je. Ha. Sebab Prof ni sentiasa happy kita tengok. Iaitu Profesor Datuk Dr. Abdul Halim Sidik, Profesor Undang-Undang Fakulti Keusahawanan dan Perniagaan Universiti Malaysia Kelantan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walau profesor familiar dengan lagu Jangan Kelik Lawin. Ya? Jangan Kelik. Ha. Lah. ha. Jangan klik Orang-orang kot nu kan? Mengajar kat tu. Mengajar kan? kat sana. Mengajar kat Kalau cepo. Mengajar cepo eh? Ha, terus tak faham dah. <laughs> Okey, saya tak apalah. Kita kita kembalilah. Uh, kalau ikutkan topik yang diberikan ini PKPB uh, terus patuhi SOP. Kita boleh menang melawan COVID-19. Untuk melawan COVID-19 ini dunia semua tahu dia merupakan satu proses yang lama. Jadi uh, semalam baru saja diumumkan 9 Jun kita lanjutkan PKPB oh. ini uh, pandangan Prof bagaimana? Nah, hmm. uh, ini tidak uh, saya. Sebab ini telah dijangkakan. Ya. Sebab kita tahu bahawa nak memerangi dan memenangi hmm. peperangan eh, hmm. tentang COVID-19 ini coronavirus ini memakan masa yang lama. Hmm. Jadi segala usaha yang dijalankan oleh berbagai agensi kerajaan akan sia-sia hmm. kalau masyarakat kita bersepah berjuala berderak, berderak. sampai kemari derak sampai kemari jadi tak apa ada kawalan hmm. maka untuk mencapai matlamat hmm. sebenar kita iaitu hmm. memutuskan rantaian Covid-19 ini hmm. kita perlu kawal hmm. ahli masyarakat kita so cara mengawal yang lebih baik ialah kita masih lanjutkan lagi PKP bersyarat hmm. tapi perlu ingat PKP bersyarat hmm. bukan bebas sebebas-bebas burung terbang di angkasa. Hmm. Tadi ada orang orang salah. Hmm. Salah fikir kalau oh, kita dah bebas dah tak ada apa dah boleh jogging, ha, dah boleh bersenam-senam di luar, hmm. jalan-jalan tempat-tempat. Hmm. Dia lupa ini masih lagi bawah uh, PKP tapi syaratnya ada kelonggaran hmm. itu saja hmm. tu pun terpilih sektor-sektor terpilih Betul. Ha, yang boleh beroperasi pada saya uh, dilanjutkan tu lebih baik kerana ini demi uh, keselamatan rakyat. Mm -hmm. Sebab itulah a uh, target kita yang utamanya target kita ialah untuk mencapai matlamat kita yang utama itu memenangi perang ini. Yaitu mm -hmm. kita nak perang habis-habisan menentang COVID-19 ini. Mm -hmm. Kita tengok ya. Kita di Malaysia pun ada yang dah meninggal. Yeah. Tapi di tempat di lain, di dunia lain, ya, satu negara-negara lain, lagi lebih ramai lagi. Mm. Eh, ini amat uh, satu yang sedih lah yang berlaku. Jadi kita perlu berhati-hati. Mm. Dan uh, walaupun gaya dekat rumah... <laughs> Dengar prof sebut tu macam Saya eh, kat rumah di, saja Saya kat, rumah Tak lebih 20 orang ah, ha, Bila kita menyebut yang itu Prof eh ke, uh, Nak pergi beraya Menzahir Sanak uh -huh. saudara Rakan handal Atau jiran yeah. yang terdekat Yang penting Dalam satu negeri yang sama Akan tetapi Risikonya tu Prof Macam yeah. mana kita nak memastikan Bahawa semua orang Dapat mematuhi Peraturan ataupun SOP yeah. Yang telah pun ditetapkan ah, ha, Beginilah Setelah ber, uh, berapa bulan? Dua bulan lebih tak? Dua bulan lebih. Kalau tiga bulan. Tak masuk tiga bulan. Lah. Ha. Jadi kita sepatutnya, rakyat Malaysia, dah ada perubahan hmm. dalam kelaziman hidup kita. Hmm, yeah. Ini yang dikatakan the new normal. Yeah. Jadi kita kena berubah. Hmm. Kita kena sedar bahawa kita sedang menghadapi satu keadaan yang amat kritikal. Hmm. Tapi sekarang dilonggarkan untuk kita menyambut Hari Raya ke, nak pergi sana. Tapi, dengan ada sekatan-sekatan. Hmm. Tidak sepenuhnya. Sebab ini untuk keselamatan kita sendiri. Hmm. Ya, nak ziarah. Hmm. Tapi, kalau ziarah itu akan membawa padah. Yeah kan betul lah mak ayah rindu kita rindu mak ayah kat kampung apa semua kan kucing kita tertinggal ada kucing dah lari sebab dah apa hari 2 bulan tak balik kucing ni pun dah lari dah hilang merajuk nama merajuk sebab tak ada kekurangan kasih sayang jadi dia larilah dia cari kasih sayang tempat lain orang lain untung jadi itulah saya tanya tadi pasal nak ziarah-menziarahi kan tadi menurut menyambut hormat Perdana menteri kita ziarah hmm. uh, menziarahi merentas negeri tidak dibenarkan. Hmm. Ya, apa yang dibenarkan tempoh hari dalam waktu yang tertentu ya lah, hmm. untuk bawa balik family yang tertinggal lagi itu atau tak balik. <laughs> uh, ada yang tercicir <laughs> ya. Ada yang tercicir, ada isteri duduk kat kampung sampai hari tak jumpa suami. Baru kahwin Satu bulan. Ah oh. ha, itu ada saya itu amat sedih sekali lah. Yeah. Tapi nak buat macam mana? Itu keadaan sebenarnya. Hmm. Dia selamat hmm. yang dia dengan suami dia selamat dia pun sama tapi hmm. terpisah. Ini antara contoh lah, tapi ini kenyataan. Dan kita kena terima kenyataan ini dan kita kena menghadapi dan menghayati perubahan dengan normal baru ini, kelaziman baru ini. Hmm. Semua kena berubah. Kalau dulu kita tak suka cuci tangan, sekarang kita cuci tangan. Hmm. Jadi dulu kalau kita datang duduk kena duduk rapat-rapat, dulu saya duduk rapat dengan ni. Tapi sekarang dah jauh, satu meter, kan? Lepas tu kena pakai topeng mulut topeng hidung. Ini semua klasimen baru yang kita kena amalkan demi mengelakkan daripada mendapat jangkitan ini hmm. kalau seluruh rakyat patuh dan sokong ini insyaallah cepat hmm. Dan kalau kita lihat juga apabila SOP dikeluarkan waktu PBE ini... ...sektor-sektor yang telah dibuka ini... ...kebanyakan SOP ini mesti uh, apa arahannya uh, pakai topeng muka... Oh. ...hand sanitizer, penjarakan sosial... ...dan semua itu adalah bergantung kepada masyarakat sendiri. Maksudnya tanggungjawab itu setelah diserahkan kepada masyarakat... ...saya kata boleh hampir 98% kerana 2% itu adalah penguatkuasaan... Yeah. yang tidak ada. Jadi untuk memastikan mereka betul-betul mengikut SOP ini bagaimana sebab apa pusat apa beli-belah sudah dibuka oh. banyak sekarang sudah dibuka yeah. jadi yeah. kebimbangan itu terjadi apabila tanggungjawab itu diberikan kepercayaan itu diberikan kepada masyarakat betul jadi sebagaimana saya kata tadi sekarang rakyat perlu ada perubahan dalam diri dan beri tanamkan uh, kalau kita ada prasarana kelas pertama minda kelas bawah 3 4 6 7 8 tak guna. Hmm. Jadi kalau prasarana kita, lah prasarana kelas pertama minda kita, sikap kita, perangai kita perlu pun kelas pertama hmm. dan apa kelas pertama ini kena jadi smart hmm. kita nak survive so hmm. kita kena patuh dan kita kena terima hakikat ini hmm. sebab itulah kejujuran itu penting hmm. jujur so kita kena lebih dulu, dulu kita jujur sikit sekarang kita kena panjang sekali lagi jujurnya <laughs> ya kalau mak-mak kita tanya dah gosok gigi belum anak-anak kan sebenarnya uh, dah tapi tak betul gigi dikukum aja jadi Kena berlaku jujur dalam diri. Kena lebih kita kata, -kata cakna diri kita. Cakna kesihatan diri. Lebih tanpa perlu orang arah-arah arah kita. Mana ada pulih datang tengah malam nak terbang tidur tanya. Dah cuci tangan, cuci <tuk> mulut. Mana <tuk> ada pulih datang rumah. <tuk>. Ha, pihak berkuasa tempatan pun tak datang tanya kita. Kan ha, dah tutup mulut belum? Tak ada. Jadi betul. Untuk mencapai uh, sasaran utama kita ini setiap individu, setiap masyarakat, setiap lapisan masyarakat hmm. perlulah bersama-sama menghayati, menghayati ini semua. Hmm. Baru boleh kita capai ini bersama-sama. Sebab hmm. tujuannya supaya kita semua dapat hidup selesa hmm. ya dan selamat. Hmm betul. Macam kita katakan tadi eh ya, um hubungan jarak jauh ni isteri ataupun suami di Perlis, isteri mungkin masih di Sabah dengan Sarawak dibenarkan sekarang ni untuk berjumpa merentas negeri mm -hmm. tapi kita tahu dari segi undang-undangnya mungkin di setiap negeri itu berbeza terutamanya Sabah dan Sarawak ini ah uh. uh, di segi immigrationnya uh. jadi bagaimana pandangan Frau sebenarnya untuk kita, uh, supaya proses ini dipermudahkan? ya yeah, sebab tu uh, kalau kita dengar putusan khas uh, yang membawa Perdana Menteri dia minta uh, yang berhormat uh, Tan Sri Muhyiddin minta kerjasama. Hmm. Hmm. Bukan betul, mengarahkan. Hmm. Ha. Dia minta sebab uh, negeri kita di Sabah dan uh, Sarawak dia ada autonomi. Yang ya, antara lain ya, ialah immigration. Ya, betul. Jadi... Uh, kelonggaran ini hmm. sebab kita ada PKPB hmm. iaitu bersyarat. Jadi kita minta jasa baik pihak daerah negeri di Sabah dan Sarawak memberi kelonggaran hmm. uh, berdasarkan kepada keadaan semasa ini. Jadi Ha, bolehlah dibenarkan sebab ramailah yang hari itu cuti sekolah ya yeah, cuti sekolah bawa pergi ke jumpa mak nenek atuk di Sabah di Sarawak ah mm. ha, dah tersepit mm. sampai sekarang tak balik-balik yalah sekolah tutup tapi lama mm. lamanya duduk kat sana tinggal rumah kan ada orang entah anak semua balik kampung yeah tapi dia dengan isteri dia duduk kat, dekat apa bandar dekat KL. Mm. Jadi tinggal lah dia pandang dia, dia pandang dia, anak semua kat sana. Jadi atuk nenek bukannya sihat sangat pun. Mm. Dia suka tapi dia bukan sihat sangat. Pun. Yeah. Jadi benda inilah kita harap dapat kerjasama. Jadi antara Sabah dan Sarawak kita semua masih lagi sebagai daripada persekutuan. Mm. Saya rasa dalam keadaan ini pihak negeri Sabah dan Sarawak mesti insya-Allah akan beri kerjasama yang baik mm. demi perpaduan dan keharmonian dan keselamatan kita bersama. Hmm. Itu, itu itu bagus. Ah uh, dia macam mana kita menyantuni keperluan dan kehendak. Ya, bersama. Bagus, Ini keperluan uh, bersama. Betul. Ya. Kalau selagi COVID-19 ini tak dinyahkan daripada muka bomi Malaysia ini selagi itulah kita semua dalam bahaya, tidak kiralah di Sabah Sarawak ke Perlis ke, kalau selagi dia ada dan selagi ada orang yang mengelak dari disaring dan dia ini akan jadi kontak pembawa penyakit, hmm. ini yang kita nak kena cari sebagaimana yang disebut dalam sidang media tentang ha? kesihatan semalam PKPB ini bermula 4 Mei yang mana sektor ekonomi telah dibuka orang dah start pergi kerja dan sebagainya. Kalau kita lihat juga majikan ada lagi uh, yang memanggil pekerja untuk bekerja di office tetapi yeah. ada yang mengambil uh, pilihan untuk meneruskan work from home. Yeah. Dan juga uh, kerja lebih fleksibel masanya. Yeah. Adakah norma ini perlu diteruskan jika COVID-19 ini kita dapat tangani. Ini satu fenomena yang baru untuk Malaysia. Hmm. Tapi di negara barat ya terutamanya work from home ini dah lama. Hmm. Dah lama-lama. Tapi nak buat benda ini kena ada kejujuran. Jadi kita kena menghayati minda kelas pertama. Hmm. Jangan nanti ada orang sebab dia pakai kamera dekat laptop dia, dia hmm. tahu still foto dia. Dia duduk, tu bukan gambar dia. Hmm. Bukan dia sebenarnya, tapi still foto. Hmm. Tak bergerak, tangan tak, tak, tak bergerak gambar <laughs> tu kan? Jadi ada yang menipu. Jadi konsep menipu ini hang kita tak boleh ada. Hmm. So, di negara barat, sebenarnya negara-negara baju dah lama ada work from home. Hmm. Jadi dia bagi kita kerja, kita kena buat. Hmm. Jadi kita habiskan kerja kita, kita clock in. Semua ada masa. Hmm ada waktu. Jadi pada saya insya-Allah hmm. mungkin selepas uh, kita berjaya menyahkan hmm. COVID-19 sepenuhnya kita ada konsep baru kerja di rumah dan ini bagus hmm. sebab kita lihat daripada kita punya jabatan kaji cuaca kita sebagainya kita punya uh, alam toksik kita. alam sekitar kita amat baik. Ya. Yeah, ha, sungai kita bersih. Ha, ha, pencemaran udara kita kurang. Hmm. Jadi eloklah kerja di rumah tak start kereta tak banyak hmm. di jalan raya nanti tak jem kuranglah. Actually, tapi baru-baru ni dia kata boleh bersyaratnya. Dia lepas geram dia buat ada benda-benda gitu Jadi ini semua uh, fenomena baru hmm. dan mungkin kelaziman baru ni boleh diamalkan pasca COVID-19, insyaAllah so hmm. Bila kerajaan telah memberikan Kelonggaran kepada majikan untuk memulakan Semula sektor ekonomi mereka Ada juga majikan yang mengambil ringan um, Wabak pandemik COVID-19 ini, apabila Mereka ini tidak melakukan tanggungjawab mereka Untuk menyaring ataupun menghantar pekerja mereka Untuk melakukan ujian saringan COVID-19 ini Ini yang berlaku di dua kluster Yang baru di Negeri Sembilan hmm. dan juga di Setia Alam ini. ini yang memimbangkan kita Jadi bagaimana sebenarnya kita nakkan Majikan ini supaya peker terhadap um, wabak ini. Iyalah saya setuju dengan itu sebab uh, kita dah dah seronok dah. Hmm. Apabila sidang media hari -hari kita tengok makin kurang hmm. uh, keluk itu the curve tu makin flatten kata kita pun meletup. Hmm. Di mana? alamak Oh, kampung den betul. Ha kan. Rumah saya istilah uh, ha, makan itu. Lagi Jadi lah. bahaya kan? Tiba-tiba je. Jadi apa itu? Hmm. Itu maknanya ada ketirisan. Hmm. Ada pihak yang tidak amanah, tidak jujur. Hmm. Dia cuba menipu hmm. uh, sistem kita. Jadi sebab itu semalam Dato' Icham, Dato' Icham hmm. dia dia silam dia, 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 dia nya dia nak kita nak cari puncanya. Hmm. Sekarang kita kalau kita dah, dah tahu punca dekat kilang, kat kawasan peternakan ayam ke kat mana ke, hmm. jadi mestilah bos dia yang bertanggungjawab. Yeah. Mestilah majikannya. Hmm. Jadi sekarang semua usahawan, hmm. semua businessman yang ada employee, ada pekerja, dia kena ada dia ada tanggungjawab yang tinggi. Hmm. Dia perlu amanah hantar untuk saringan. Sebab tu saya sarankan bahawa kita mewajibkan semua usahawan-usahawan ini Mengantar ha, pekerjaannya untuk disaring hmm. tanpa disuruh. Ya. Kalau dia takut kos hmm. itu bisa diatur, bisa dirunding. Hmm kosnya. Jadi Malaysia kosnya tidak tinggi. Tempat lain ya mahal ya. Kat Malaysia sebab itulah ada kita punya pelancong-pelancong tak nak balik negeri dia. Sebab dia kata sini saringan murah. Hmm. dan seronok layanan pun bagus. Sebab tu usahawan-usahawan kita wajibkan. Sepatutnya kerajaan keluarkan ini arahan semua. Kalau dia engkar, ah ha, itu dah undang-undang lain pula. Bukan saja dia engkar PKP, dia engkar undang-undang negara. Ah ha, itu ya. ambil tindakan terhadap dia itu hmm. lagi baik betul panjang kalau kita nak sambung lagi pasal PKP dan juga macam mana kita boleh melihat masa depan selepas pasca COVID-19 ya, tapi saya, saya ingat uh, dalam uh, situasi kita untuk mem huh? menyahkan uh, hmm? memutuskan rantaian COVID-19 ini sebenarnya kita perlukan sokongan rakyat yeah. kita kena ada engagement libat urus rakyat hmm. dan sama-sama ada participation untuk membina negara ini dengan baik hmm. jadi kita kena menghayati ini hmm. sebab itu walaupun kerajaan beri kelonggaran hmm. kita kena waspada yeah. kita kena cakna diri kalau kita tak sihat kalau kita demam dan sebagainya terus pergi dapat rawatan hmm. kita tak tahu mungkin itu covid-19 kita tak tahu hmm. jadi ini sebab tu kita kata kita kena ada self discipline yeah. kita hmm. ada disiplin diri terlebih penting dan ada kejujuran hmm. inilah semua uh, kita punya kelaziman ni hmm. kita kena baikilah hmm. nah what to do bila ada musibah, baru kita nak berubah. Tak ada musibah, kita tak nak berubah. Ya. Kezaliman yang disandarkan kepada kejujuran. Ya, yeah. yeah. Terima kasih banyak-banyak, Profesor. Yeah, yeah. uh, Perkongsian yang cukup menarik. InsyaAllah nanti kalau ada, kita sembang lagi. Pasca COVID-19 ini macam mana rupa negara kita? Uh, Okey, selepas ya ini. Be. Ya uh, kita berehat seketika. Kita ada cerita pagi.